Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca malam ini kita mulakan dengan carta angin. Satu lekukan tropika terbentuk di antara negara Filipina dan juga Vietnam menyebabkan angin barat daya memasuki rantau negara kita dengan angin lazim iaitu sekitar 5 hingga 30 km sejam. Namun harus diberikan perhatian kerana angin di Sabah Utara boleh mencecah sehingga 40 km sejam. Kita masih lagi dengan lekukan tropika yang menyebabkan keadaan angin kencang dan juga laut bergelora iaitu kelajuan angin sekitar 50 hingga 60 km sejam dan juga ketinggian ombak boleh mencecah sehingga 4.5 meter. Ia berkuat kuasa hari ini sehingga ke 9 November. Ia adalah seperti yang tertera di sini. Amaran keadaan laut ini berbahaya ke atas aktiviti perkapalan dan juga menangkap ikan. Justeru itu, Met Malaysia mengeluarkan amaran cuaca waspada iaitu berkuat kuasa pada hari ini sehingga 6 November melibatkan kawasan wilayah Persekutuan Labuan, pedalaman Pantai Barat dan juga Kudat. Oleh dengan itu, dinasihatkan orang ramai agar berhati-hati kerana angin kencang boleh mencecah sehingga 50 km sejam dan juga ketinggian ombak boleh mencapai sehingga 3.5 meter di kawasan perairan Pantai Barat Sabah ini. Bagi keadaan cuaca semasa pula dapat diperhatikan, keadaan kelembapan lebih tertumpu di kawasan utara dan juga tengah semenanjung. Manakala di Sabah dan Sarawak pula, keadaan lembap ini hampir terdapat di kesemua bahagian di Sabah dan Sarawak. Met Malaysia menjangkakan ia akan berlarutan sehingga ke lewat malam ini. Sekian dahulu info cuaca buat malam ini. Teruskan bersama Berita RTM. Saya Abdul Aizat. Assalamualaikum.